Hai semua, mesti semua dah pernah makan ketupat Arabi kan? Hari ni, jom kita tengok cara dan langkah yang betul untuk masak ketupat Arabi. Selain rendang, ketupat Arabi juga memang sedap kalau dinikmati bersama dengan sate dan kuah kacang. Okey, jom kita start. Mula-mula, masukkan air dan biarkan mendidih terlebih dahulu. Bila air dah melegak, bolehlah masukkan kampit ketupat Arabi. Tambahkan sedikit garam jika perlu. Rebuskan ketupat selama 60 hingga 90 minit atau mengikut citarasa masing-masing. Ingat, periuk mestilah ditutup semasa merebus tau. Setelah ketupat masak, boleh angkat dan toskan. Pastikan ketupat sejuk selama tak kurang dari 3 jam sebelum potong atau dihidangkan. Ketupat Arabi ni akan jadi lebih sedap bila dinikmati bersama kuah kacang dalam tin Arabi. Cara nak hidangkan kuah kacang dalam tin ni pun senang je. Korang cuma perlu panaskan semula dan dah boleh nikmati bersama sepinggan lengkap sate dan ketupat Arabi. Selamat mencuba!